Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Mimi Sarah bersama dengan rakan kumpulan saya Gan Kian Han, Nur Hamizah dan Uzma daripada kumpulan empat akan membentangkan berkenaan pembangunan profesionalisme guru baharu. Profesion keguruan merupakan satu bidang profesional yang amat mulia serta memainkan peranan penting dalam pembangunan individu dan masyarakat. Guru bukan sahaja menyampaikan ilmu dan pengetahuan, malah turut membentuk sahsiah, nilai dan jati diri pelajar agar mereka menjadi insan yang berguna dan mampu menyumbang kepada kemajuan negara. Setiap individu dalam masyarakat sememangnya bermula dengan didikan seorang guru, menjadikan peranan guru sebagai tulang belakang dalam sistem pendidikan. Pembangunan profesionalisme guru baharu merujuk kepada proses berterusan yang bertujuan untuk meningkatkan kecekapan, pengetahuan, kemahiran dan nilai profesional dalam kalangan guru baru yang memasuki dunia pendidikan ia merangkumi usaha untuk membimbing dan menyokong guru baharu agar mereka dapat menyesuaikan diri dengan persekitaran sekolah, memahami keperluan murid serta melaksanakan pengajaran dan pembelajaran secara berkesan. Oleh itu, pelaksanaan program pembangunan guru baharu dilancarkan oleh KPM sebagai inisiatif untuk menyokong guru baharu. Guru baharu akan diberikan pendedahan awal terhadap tugasan, etika dan budaya kerja dalam profesional pendidikan. Penggunaan buku panduan seperti pelan induk pembangunan profesional keguruan dan continuous professional development juga memainkan peranan penting dalam membangunkan profesionalisme guru. Kedua-dua inisiatif ini diwujudkan untuk menyediakan garis panduan kepada guru dalam meningkatkan kompetensi dan daya saing. Buku panduan ini dapat membantu guru memahami keperluan profesional mereka dan bertindak sebagai rujukan dalam melaksanakan tanggungjawab secara sistematik dan beretika. Selain itu, pelaksanaan program pementoran bagi membimbing guru baharu. Melalui pendekatan ini, guru berpengalaman akan membantu mengenal pasti kekuatan dan kelemahan guru baharu, khususnya dari aspek pengurusan bilik darjah dan keberkesanan pengajaran. Akhir sekali, program induksi ialah satu bentuk sokongan profesional yang merangkumi aktiviti seperti orientasi, pemantauan di bilik darjah serta perbincangan bersama rakan sejawat. Tujuan utamanya adalah untuk membantu guru baharu menyesuaikan diri dengan persekitaran kerja, budaya organisasi dan sistem pendidikan. Aktiviti-aktiviti ini memberikan peluang untuk guru baharu memperoleh pengetahuan praktikal. Melalui pelaksanaan yang konsisten dan sokongan daripada pihak sekolah serta KPM, guru baharu dapat dibimbing dengan baik untuk mencapai tahap profesionalisme yang tinggi selaras dengan kehendak sistem pendidikan negara. Isu-isu dalam melaksanakan pembangunan profesionalisme guru. Yang pertama ialah tahap kompetensi guru yang rendah. Guru yang kurang bersedia dari segi penyediaan bahan pengajaran dan teknik penyampaian akan menghadapi kesukaran menyampaikan ilmu secara berkesan sekaligus menjejaskan pembelajaran pelajar. Seterusnya, latihan yang diberikan untuk guru baharu tidak mencukupi untuk menghadapi situasi kompleks. Sebagai contoh, guru baharu yang mungkin mempelajari teori pengurusan disiplin dalam kuliah tetapi apabila berdepan dengan kelas yang mempunyai pelajar yang bermasalah disiplin mereka menjadi keliru dan tidak pasti cara terbaik untuk menguruskan keadaan tersebut. Yang ketiga, ketidakupayaan guru baharu menyesuaikan diri dengan perubahan dalam sistem pendidikan yang semakin dipacu oleh teknologi. Sebagai contoh, apabila sekolah memperkenalkan peranti baharu untuk pengajaran, guru terpaksa meluangkan masa yang lebih lama untuk memahami penggunaannya, sekaligus boleh menjejaskan kelancaran proses pengajaran. Akhir sekali, pendekatan pengajaran yang berpusat kepada guru. Kaedah ini menyebabkan proses pembelajaran menjadi pasif dan kurang memberi ruang kepada pelibatan pelajar secara aktif. Terusnya saya ingin kongsikan beberapa cara penyelesaian untuk mengatasi isu-isu dalam melaksanakan pembangunan. Uh, for profesionalisme guru baru, yang pertama, guru mentor yang dilantik mestilah individu yang benar-benar berpengalaman uh, luas dan mempunyai kemahiran pengajaran yang tinggi. Ini penting agar bimbingan yang diberikan kepada guru baru benar-benar berkualiti dan uh, relevan dengan situasi di sekolah. Kedua, uh, guru baru itu sendiri perlu bersikap proaktif dan sentiasa uh, terbuka untuk belajar. Ini termasuk mengamalkan pembelajaran sepanjang hayat, mencari peluang uh, menambah ilmu dan berusaha meningkatkan kualiti uh, secara berterusan. Yang ketiga, pihak pentadbir juga uh, memainkan peranan penting dengan menyediakan latihan tambahan yang bersesuaian latihan ini boleh membantu guru baru menyesuaikan diri dengan cepat dan meningkatkan keyakinan mereka dalam menjalankan tugas. Akhir sekali, sekolah perlu memberikan Sokongan moral dan galakkan yang berterusan. Apabila guru baru merasakan dihargai dan disokong, mereka akan lebih bersemangat untuk meningkatkan kompetensi profesional mereka. Seterusnya saya akan terangkan uh, tentang tujuan mini kajian yang telah dijalankan. Secara keseluruhannya kajian ini dijalankan untuk mencapai tiga objektif utama iaitu bagi mengenal pasti aspek-aspek utama dalam pelaksanaan konsep profesionalisme dalam bidang perguruan. Ini termasuk nilai etika dan amalan profesional yang perlu ada pada setiap guru. Yang kedua <tuh> Untuk mengenal pasti isu-isu yang dihadapi dalam melaksanakan pembangunan profesional guru baru ini uh, merangkumi cabaran seperti kekurangan bimbingan, beban tugas atau kurangnya latihan yang bersesuaian dan yang ketiga dan akhir sekali uh, kajian ini juga bertujuan untuk mengenal pasti cara penyelesaian terhadap isu-isu tersebut. Supaya pembangunan profesional guru baru dapat dilaksanakan dengan lebih berkesan dan menyeluruh. Seterusnya saya akan jelaskan tentang metodologi kajian yang telah digunakan. Kajian ini menggunakan kaedah soal sidik secara kuantitatif sebagai pendekatan utama untuk mengumpul data daripada responden melalui Google Form. Soal selidik ini direka khas untuk menilai tiga aspek utama yang selari dengan objektif kajian iaitu konsep pembangunan profesionalisme guru baru, isu-isu dalam pelaksanaan pembangunan profesional dan cadangan penyelesaian kepada isu-isu yang dikenal pasti. <coughs> Dari segi uh, struktur, soal selidik ini dibahagikan kepada empat bahagian utama. Bahagian A, bahagian B dan bahagian Bahagian A, bahagian B, bahagian C dan bahagian D. Bahagian A adalah maklumat demografi responden. Bahagian B konsep pembangunan profesionalisme guru baru. Bahagian C isu-isu pelaksanaan pembangunan profesionalisme dan bahagian D cara-cara penyelesaian terhadap isu-isu yang timbul. Pendekatan ini aa, membolehkan kami mengumpul data yang sistematik dan mudah dianalisis untuk mendapatkan gambaran yang jelas berkaitan dengan topik kajian. Ya, seterusnya kita lihat aa, kepada ma maklumat aa, demografi responden kajian ini yang telah diambil seramai 32 orang. Dari segi uh, jantina uh, seramai 2 orang iaitu 6% responden adalah guru lelaki manakala 30 orang iaitu 90% adalah guru perempuan. Men ini menunjukkan majoriti responden adalah guru wanita. Dari segi jenis sekolah tempat mereka mengajar, 80% responden berkhidmat di sekolah jenis kebangsaan iaitu seramai 28 orang. Manakala 9% mengajar di sekolah menengah kebangsaan iaitu seramai 3 orang. Dan 3% guru yang pernah mengajar sekolah jenis kebangsaan dan sekolah menengah kebangsaan manakala berdasarkan subjek yang diajar, enam orang iaitu 19% mengajar subjek bahasa kemanusiaan, empat orang iaitu 13% mengajar sains dan matematik dan 22 orang 68% mengajar subjek dalam kategori gabungan subjek atau lain-lain subjek yang diajar. Uh, maklumat ini memberi gambaran awal tentang latar belakang responden yang terlibat dalam kajian ini dan membantu dalam memahami konteks pendapatan kajian yang dengan lebih tepat. Baiklah, mari kita lihat kepada dapatan kajian bagi objektif satu iaitu memahami konsep pembangunan profesionalisme professionalism, profesionalisme guru baru. Berdasarkan dapatan uh, kajian bagi objektif satu ini, uh, kita dapat lihat bahawa seramai 14 responden daripada 32 orang responden iaitu 44% uh, peratus, bersetuju bahawa pekerjaan guru adalah satu pekerjaan yang uh, profesional. Hanya uh, dan hanya 4 orang dan dua orang responden bersamaan dengan 13% dan 6% sangat bersetuju uh, untuk menjadikan dokumen PIPPK dan CDP sebagai rujukan. Maksudnya di sini lebih ramai yang tidak bersetuju uh, untuk menjadikan dokumen uh, PIPPK dan CDP sebagai rujukan. Bagi dapatan kajian untuk objektif 2 iaitu mengenal pasti uh, untuk mengenal pasti isu-isu dalam pelaksanaan pembangunan profesional guru baru Berdasarkan dapatan kajian uh, ini, kita boleh lihat bahawa seramai 18 orang responden bersamaan dengan 56% setuju bahawa guru baru ni kurang kemahiran dalam mengawal kelas. Diikuti dengan uh, seramai 50% orang responden bersamaan dengan 16 orang responden setuju bahawa guru baru uh, juga kurang kemahiran uh, mengajar. Dan uh, Seterusnya, seramai 15 orang responden bersamaan dengan 47% orang, 47% bersetuju bahawa mereka tidak faham ilmu ataupun kemahiran yang diberikan dalam kursus tambahan anjuran sekolah. Dan uh, di sini kita kita dapat lihat bahawa hanya 6 orang daripada 32 orang responden bersamaan dengan 19% 19% menyatakan uh, tahap kompetensi guru rendah dan ini menunjukkan bahawa majoriti guru tidak bersetuju dengan kenyataan bahawa tahap kompetensi guru adalah rendah. Bagi dapatan kajian untuk objektif ketiga iaitu mengenal pasti cadangan penyelesaian terhadap isu-isu dalam pelaksanaan pembangunan profesional guru baru. Berdasarkan dapatan kajian ini, kita dapat lihat bahawa seramai 17 orang responden bersamaan dengan 53 orang responden meletakkan tanda setuju dan uh, seramai 12 orang responden iaitu 38% uh, menyatakan sangat setuju bahawa komunikasi yang baik antara pentadbir dan guru baru uh, menjadikan cadangan uh, utama bagi penyelesaian isu-isu uh, pelaksanaan pembangunan profesionalisme profesionalisme guru. Diikuti dengan uh, seramai 21 orang responden uh, iaitu 66% bersetuju bahawa perkongsian ilmu dalam kalangan guru baru dan uh, mentor berpengalaman dalam subjek yang diajar adalah cadangan untuk menyelesaikan uh, isu pembangunan profesional uh, guru baru ini. Dan uh, cadangan yang uh, paling sikit adalah Uh, hanya uh, 16 orang daripada 32 orang responden iaitu 50% menyatakan setuju bahawa pentadbir sekolah perlu memberikan latihan tambahan dan uh, meningkatkan kompetensi guru sebagai penyelesaian terhadap isu pembangunan profesionalisme guru baru. Uh, benda ini terjadi juga Mungkin disebabkan uh, boleh dikaitkan dengan soalan baju objektif kedua yang yang mana uh, kebanyakan guru bersetuju bahawa uh, tahap kompetensi mereka adalah tinggi bukan rendah. Uh, kita boleh lihat dari segi konsep pembangunan profesionalisme profesionalisme guru baru ni. Skor purata 4.5 ni menunjukkan bahawa majoriti responden bersetuju bahawa pekerjaan guru adalah satu pekerjaan yang profesional. Dan ini mencerminkan kesedaran tinggi tentang pentingnya peranan guru dan keperluan untuk mematuhi standard profesional dalam bidang pendidikan. Yang kedua, dari segi keperluan khusus PPGB. Kita dapat lihat di sini Skop purata 4.1 menunjukkan bahawa guru baru melihat uh, program pembangunan guru PPGB ini sebagai satu keperluan kepada mereka. Dan ini menegaskan bahawa kursus ini dianggap penting untuk membekalkan guru baru dengan kemahiran dan pengetahuan asas bagi menghadapi cabaran dalam profesion perguruan. Poin yang ketiga ialah uh, rujukan kepada PIPPK dan CPD. Di sini kita lihat bahawa skor purata adalah 3.8 dan ini agak rendah sebenarnya. Untuk kedua-dua PIPPK dan CPD menunjukkan bahawa guru baru menggunakan sumber ini tapi mungkin terdapat ruang untuk menambah penambahbaikan dalam mempromosikan penggunaan uh, kedua-dua dokumen ini dengan lebih meluas. Uh, umum tahu bahawa PIPPK dan CPD bertuj uh, adalah bertujuan untuk pembangunan berterusan guru dan peningkatan kesedaran tentang manfaatnya boleh membantu guru menghadapi masalah dengan lebih efektif. Poin yang seterusnya adalah keberkesanan program pementoran. Di sini kita dapat lihat bahawa skor purata 4.2 dapat mencerminkan persepsi positif terhadap program pementoran guru. Dan ini menunjukkan bahawa mentor yang berpengalaman dapat memberikan sokongan yang berharga kepada guru baru dan membantu mereka menyesuaikan diri dengan persekitaran kerja dan meningkatkan kemahiran mengajar. Orientasi untuk guru baru juga mendapatkan skor purata 4.0 dan menunjukkan bahawa orientasi di sekolah dianggap penting untuk guru baru. Orientasi ini seperti indaksi dan ini uh, sangat baik dan boleh membantu guru baru memahami budaya sekolah, prosedur dan hala tuju sekolah itu sendiri. Dan in, Me, jika pengetahuan ini lengkap, dia akan memudahkan transisi guru baru uh, ke dalam profesyen perguruan itu sendiri. perbincangan okay, isu-isu melaksanakan pembangunan profesional guru. Tahap kompensasi guru yang rendah adalah tidak ketara. Kebanyakan responden tidak pasti tentang isu-isu dalam melaksanakan pembangunan profesional guru baharu adalah tahap kompensasi guru yang rendah. Latihan yang diberi untuk guru baharu tidak mencukupi untuk menghadapi situasi kompleks adalah ketara. Kebanyakan responden setuju tentang guru baharu tidak mempunyai kemahiran mengajar yang mencukupi dan tidak mempunyai kemahiran menggawal kelas yang mencukupi. Guru tidak dapat mengikut transformasi pengajaran yang berubah dari semasa ke semasa adalah tidak ketara. Kebanyakan responden tidak pasti tentang isu-isu untuk melaksanakan pembangunan profesional guru baharu berasa suka untuk menggunakan keberbagaian teknologi guru bahasa adalah berfokus pada guru sendiri adalah tidak ketara. Kebanyakan responden tidak pasti tentang isu-isu melaksanakan pembangunan profesional guru baharu adalah kaedah pengajaran guru untuk guru baharu adalah berfokus pada guru sendiri. Cadangan penyelesaian untuk isu-isu dalam melaksanakan pembangunan profesional guru baharu. Guru yang bertanggungjawab untuk mentor guru baharu perlu mempunyai pengalaman dan kemahiran yang tinggi adalah ketara. Kebanyakan responden setuju tentang guru yang bertanggungjawab untuk mentor guru baharu perlu mempunyai pengalaman dan kemahiran yang tinggi. Guru baharu perlu mempunyai sikap proaktif dalam pembelajaran sepanjang hayat adalah ketara. Kebanyakan responden setuju tentang guru baharu perlu mempunyai sikap proaktif dalam pembelajaran sepanjang hayat. Pentadbir sekolah perlu memberi latihan lebihan kepada guru baharu adalah ketara. Kebanyakan responden setuju tentang pentadbir sekolah perlu memberi latihan lebihan kepada guru baharu. Peningkatan kompetensi guru baharu dalam sekolah adalah ketara. Kebanyakan responden setuju tentang peningkatan kompetensi guru dalam sekolah. Rumusan, konsep profesional ialah konsep profesional adalah ketara. Kebanyakan responden setuju bahawa pelaksanaan program pembangunan guru baharu PPGB, penggunaan buku bantuan, pelaksanaan, program pementora untuk guru baharu dan pelaksanaan program induktif adalah ketara isu-isu dalam melaksanakan program pembangunan profesional guru baharu hanya latihan yang diberi untuk guru baharu tidak mencukupi untuk menghadapi situasi kompleks yang adalah ketara cadangan penyelesaian untuk isu-isu dalam melaksanakan pembangunan profesional guru baharu adalah guru yang bertanggungjawab untuk mentor guru baharu perlu mempunyai pengalaman dan kemahiran yang tinggi. Guru baharu perlu mempunyai sikap proaktif dalam pembelajaran sebelanjang hayat. Pentadbir sekolah perlu memberi latihan lebihan kepada guru baharu dan peningkat kompetensi guru dalam sekolah adalah ketara. Sekian, terima kasih.